Alright. Assalamualaikum semua. Terima kasih Coach Yat. Saya sambut mikrofon daripada Coach Yat. Okay, kita jaga wuduk ya insyaAllah. Walaupun kita banyak kali minum air, rajin-rajin berwuduk. basahkan sikit ubur-ubur -bon kita. basahkan sikit apa ni, tangan kita segala-gala tu. InsyaAllah doa tu kita dapat kita boleh ingat. Kita baca sama-sama insyaAllah. So, salam Jumaat semua. saya tak nampak sebab saya pakai phone. Tapi saya nampak masing-masing uh, ada yang sedang menjawab salam saya. Uh, selamat pagi. Apa khabar semua? Kita ada uh, topik yang sangat menarik hari ini. Jom kita jemput kawan-kawan kita yang lain. 133 orang. Alhamdulillah. Tapi kalau kita dapat 266 orang, lebih baik kan? Jom kita jemput kawan-kawan kita lagi. So, tanpa membuang masa, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya tahu semua pun dah bersarapan. Readykan snack kita dekat sebelah sebentar lagi uh, ada yang sedang uh, ber IBC okey uh, kan, uh, makan meal anda yang kedua okey sekejap lagi kita terus grab je so bila kita dalam IBC ni kita menjaga timing makan kita timing meal kita betul-betul kan so uh, semalam uh, kemarin saya tengok speaker kita ni berada di Kampung Agong masya-Allah tabarakallah beliau dengan tim beliau dapat minum air Uh, apa ni minum air uh, Collagen bunga telang Yang ada layer-layer gitu Lepas tu ada shake bayam Brazil Ya Allah Masya Allah sedapnya Saya tengok So tanpa membuang masa lagi Saya nak anda pinjam uh, Saya nak pinjam masa anda untuk uh, Tolong kirakan ya uh, 25 Tolong nanti tolong typekan di chat 25 Tambah 65 Berapa jumlah dia? Ha, saya buka cek sekejap. 25 tambah 65. Berapa jawapan dia? Masya Allah. 90. Bang Fas yang pertama. Umi Asia 90. Syahda 90. Lola Julia. Oh, Mama Lola pun ada. Ha, 90. 90. Lagi? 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 Banyak-banyak lagi. Sambil-sambil kita nak menjemput 90 ni. Kenapa 90? Sebab, hmm, boleh nampak muka saya ke? Ah, ha, kenapa 90? Sebab, beliau dan suami beliau dah turunkan berat badan mereka berdua sahaja dah 90 kg. Ha, bayangkan 90 kg. Alright, saya tak nak buang masa lagi sebenarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak menjemput Ustazah Coach Manis. Dipersilakan. Bismillah. Ya malu ya jamalu. Oh ya jamalu ya jamalu.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada semua keluarga saya ya yang berada di sini. Jadi alhamdulillah ya masya-Allah tabarakallah saya sangat gembira dan saya sangat berbesar hati pada hari ini kita dapat bersemuka sekali lagi dalam uh, online breakfast uh, online breakfast club ya. Yeah. Uh, Takut silap. <laughs> Terima kasih kepada uh, adinda saya, uh, coach Nora yang cantik jelita, uh, yang merupakan uh, host kita pada hari ini ya. Jadi alhamdulillah ya. Uh, memang betul ya Nora semalam ya alhamdulillah ya, saya bersama uh, ustaz ya dan uh, berjumpa dengan uh, sahabat kita yang berada di Uh, Penang ya, yang, yang berada di Penang di Kampung Agung ya kami uh, sempat berada di Kampung Agung yang sangat cantik ya, sangat cantik ya. Jadi itulah uh, keindahan uh, yang dilak, dibuat oleh manusia ya, itu baru manusia yang buat ya. Jadi kalau kita tengok nanti ya keindahan yang Allah berikan Allah ciptakan uh, di atas muka bumi ini lagi dah Allah nampakkan kepada kita keindahan alam ya uh, melalui uh, kreativiti yang dilakukan oleh manusia. Apatah lagi kalau kita berada di dalam syurga Allah ya jadi alhamdulillah ya berkesempatan pergi melawat aa, ke Kampung Agung ya itu cerita semalam ya alhamdulillah jadi mudah-mudahan ya hari ini semua pun gembira ya berada dalam OBC dan berada dalam CTD tadi alhamdulillah ramai yang berada yang mem, apa orang kata dahagakan ilmu ya ha, sejak pagi tadi kita bertadabbur ya bersitdi dan juga dan sekarang kita meneruskan lagi ya maj es ilmu kita uh, dalam OBC ni insya-Allah. Jadi saya saya bukanlah orang yang terbaik untuk uh, bercakap uh, uh, pada hari ini ya, tapi saya cuba untuk memberikan yang terbaik ya, berkongsi uh, berkongsi apa yang ilmu yang kita ada ya walaupun sedikit ya. Mudah-mudahan jika diamalkan bersama ya uh, kita akan memperoleh uh, orang kata pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jadi kita mulakan, saya mulakan dengan bismillah, saya start share bali ni بس. Jamaah. Balas. Lu ada ke? Ustaz share. Pendu Okey. Okey. Abu luka yang awal. Sikit pun lagi. Sama. Tak ke ke sana tu? Okay kita dah nampak dah tajam ni okey. Ah betul maaf ya. Ah ni baru nak belajar baju. <laughs> Kejarang okay, buat yang macam tulah kan. Ah jadi alhamdulillah ya tak apa. Okey flow je. Okay. jadi alhamdulillah ya pada hari ini insyaallah saya akan bawakan satu topik ya yang uh, insyaallah ya akan memberikan satu uh, kata santapan rohani lah kepada kita ya kita sudah minum tadi shake ya kita minum collagen kita minum teh aloe ya untuk ke santapan Uh, jasmani kita. Jadi pagi ni, di pagi Jumaat yang barakah ni insyaAllah ya kita tambah lagi ya uh, satu lagi elemen yang penting dalam diri kita uh, untuk kita terus sihat ya dari segi uh, kerohanian kita ya iaitu tajuk yang saya bawakan ialah Dunia Ladang Akhirat ya. Uh, Dunia Ladang Akhirat. Baik sebelum saya meneruskan dengan topik Hari ini ya ini adalah sedikit latar belakang saya ya yang mana ya nama diberikan nama penuh seperti dalam IC Khairul Asma binti Syafi'i. Syafi, Syafi ya itu dia punya dia punya ejaannya tapi nama sebenar yang sebutan yang jelas yang betul Khairul Asma binti Syafi'i. ya boleh panggil saya Kak Manis ya Ustazah Manis kadang-kadang boleh panggil coach Manis ya ha itu nama yang saya sukalah ha, ya sebab apa saya suka nama Kak Manis ni ya sebab saya nak ya bila uh, bila saya menyebut diri saya manis ya uh, insyaallah ya saya sedar saya cuba menyedarkan diri saya untuk ber berperilaku manis ya dengan senyuman yang manis walaupun orang tak nampak saya senyum ya insyaallah ya uh, sampai ke hati orang yang saya bercakap ya uh, dan bila orang memanggil saya Kak manis ya saya gembira sebab saya rasa bila orang itu memanggil saya dengan nama tersebut saya rasa orang itu telah mendoakan saya untuk menjadi seorang yang manis ya dari segi perbuatan ya perlakuan dan ucapan saya insyaallah ya saya berumur 44 tahun ya insyaallah tahun ini bulan 6 akan meningkat lagi aa, kepada 45 tahun ya dan saya berpendidikan ya Master of Education di OUM dan juga mendapat aa, ijazah ijazah aa, ijazah sarjana muda di Universiti Islam antarabangsa, antarabangsa Malaysia dalam bidang Al Quran dan Sunnah ya pernah bekerja sebagai guru ya mempunyai Uh, apa ni uh, pengalaman bekerja selama 16 tahun dengan KPM dan saya memilih untuk bersara awal ya bersara pilihan pada 1 Mei 2020 untuk uh, mencapai impian saya iaitu bebas masa dan juga bebas kewangan ya itu sedikit latar belakang saya ya bagi yang belum pernah mengenali saya ya okey baik seterusnya ha uh, inilah ya kad pesara pesara saya ya, sebagai penjawat awam ya bila kita sudah bersara ya kita akan mendapatkan kad pesara kerajaan ini ya yang mana kita boleh manfaatkan ya uh, kita boleh manfaatkan uh, apa saja uh, kelebihan yang uh, pesara kerajaan dapat ya jadi kita boleh dapat ya walaupun saya bersara pilihan ya walaupun saya bersara lebih awal ya daripada yang sepatutnya ya okey jadi saya sekarang alhamdulillah ya Uh, saya telah memilih untuk melakukan Herbalife sepenuh masa. Jadi itulah yang saya impikan ya bersama-sama dengan suami saya yang juga telah bersara awal ya. Insyaallah saya doakan siapa yang berimpian seperti saya ya insyaallah ya kita usaha kita uh, cari jalan macam mana untuk kita mendapatkan mencapai impian tersebut. Semua orang pun layak untuk mendapatkannya. Saya percaya. Baik, seterusnya uh, ini ialah uh, gambar testimoni kami ya bagi yang belum pernah lihat ya inilah testimoni saya dan juga suami saya ya kalau suami saya mungkin ramai yang sudah mengenalinya kan jadi mungkin saya ramai lagi yang belum mengenali ya inilah saya dulu sebelah kiri itu ya gambar before, before after saya okey kalau boleh kalau tengok dengan jelas tengok sana nampak kan Ah, ya begitulah saya dulu ya. Aa, berbaju pink tu ya. Aa, muka pun kalau senyum pun macam tak ikhlas kan. Aa, <laughs> begitulah ya. Aa, sentiasa rasa macam tidak tidak apa orang kata penat ya selalu penat. Aa, selalu tak larat, malas dan sebagainya. Ya walaupun saya tidak mempunyai penyakit yang kritikal tetapi saya tidak ber, tidak cergas ya bila kita berbadan besar kita tidak cergas ya tetapi bila saya telah berubah saya telah mengamalkan kehidupan secara healthy active lifestyle bersama Herbalife Alhamdulillah ya saya telah turun sebanyak 25 kilogram dan saya boleh melakukan aktiviti-aktiviti yang dulunya saya tidak pernah buat tidak pernah memimpi, tidak pernah bermimpi untuk melakukannya ya dan sekarang saya suka aktiviti-aktiviti lasak seperti berbasikal ke dalam hutan ya seperti yang ada dalam gambar itu ya, kemudian suami saya ya telah turun 65 kilogram ya daripada 100. 30 kg itu dia telah dia telah berubah. Jadi alhamdulillah ya, uh, bila dia berubah ya, uh, bila dia berubah tengoklah keadaannya sekarang ya, bertambah handsome ya, bertambah cergas ya. Ah uh, dan yang penting ya dia dapat memberikan manfaat kepada semua orang ya bila kita sihat, ya kita akan mampu untuk memberikan lebih manfaat kepada orang sekeliling kita. Okay. Baik, ini ialah mentor kami ya. Saya sangat menghargai mentor saya iaitu Cikgu uh, ataupun coach Ali Dahlan ya uh, dan juga isteri beliau, Cik Siti Nur Aisyah ya. Saya uh, walaupun dia mungkin tidak ada bersama-sama kita dalam uh, OBC ini ataupun ada saya tidak pasti ya. Jadi saya ingin mengucapkan banyak-banyak -banyak terima kasih kepada coach saya ya, kedua-dua coach saya ini yang banyak memberikan semangat dan bimbingan kepada kami dalam Jeni yang indah ini ya. Uh, jadi kita sebagai coach ya, kita kena sentiasa ingat siapakah orang ataupun coach yang membawa kita ke dalam Herbalife ya sentiasa kita kena ingat sentiasa kita kena menghargai coach kita ya walaupun coach kita tu kita nampak macam oh ada, ada ada sebab ada sesuatu yang kita tidak tidak senang dengan kita ya tetapi kita kena sentiasa sentiasa menghargai coach kita kerana tidak ada coach kalau kita tidak ada coach kita tidak akan berada dalam Herbalife dan juga tidak ada di dalam majlis ini pada hari ini ya mungkin. jadi kita kena bersyukur dan berterima kasih kepada coach kita. Baik, seterusnya Okey, saya uh, kita sama-sama ya dengarkan uh, apa klip video ini. ujian bagi kita Dunia sementara Akhirat selama-lamanya Orang kaya mati, orang miskin mati Raja-raja mati, rakyat biasa mati Semua pergi menghadapi lahir tertipu daya oleh dunia yang fana Sebagai tempat ujian bagi kita Dunia sementara Akhirat selama-lamanya Orang kaya mati, orang miskin mati Raja-raja mati, rakyat biasa mati miskin mati raja raja mati rakyat biasa mati orang kaya mati orang miskin mati raja raja mati rakyat biasa mati orang kaya mati orang miskin mati raja raja mati rakyat biasa mati orang kaya mati orang miskin mati raja raja boleh. Okey, Okay. Uh, jadi dapat kita dapat dengar tadi ya uh, dan dapat lihat ya betapa. Okay. Itulah hakikat dunia ya. Uh, kita dengar tadi dunia ini bersifat sementara ya. Uh, dunia sementara akhirat selama-lamanya. Itulah sifat dunia ya. Jadi saya bawakan tajuk pada ini dunia ladang akhirat ya. Jadi mengingatkan kita bahawa kita tinggal di dunia ini hanya sementara sahaja. Jadi lagu itu pun telah mengingatkan kita bahawa dunia ini sementara. Ya, kita akan kembali kepada Allah bila-bila masa sahaja. Mungkin hari ini, mungkin esok, mungkin sekejap lagi kita tak tahu ya jadi itulah kita kena sentiasa ingat ya bahawa kita akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya dan jadi apa yang kita akan bawa bekalan ke sana itu yang akan menjadi uh, orang kata yang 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 penting sekali yang kita perlu ingat ya yang perlu kita ingat ya jadi sebenarnya ya tajuk hari ini uh, tajuk hari ini ya dia ada kaitan dengan uh, satu hadis ya hadis yang diriwayatkan uh, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya iaitu Nabi pernah bersabda ad-dunya mazraatul akhirah ya maksudnya dunia ini adalah ladang atau tempat bercucuk tanam bagi akhirat ha ya Walaupun kita kata tadi dunia ini sementara kan, dunia ini sementara, sekejap aja kita singgah di sini. Ya? Jadi Allah berikan kita, ya walaupun masa yang sekejap itu Allah pinjamkan kepada kita, ya Allah sediakan ruang yang luas kepada kita. Ha, kalau nampak dalam gambar tersebut yang ada di skrin tu, ya sebuah ladang, ladang yang sangat luas. Ya, ini ha, gambar separuh je. Aa, mungkin ada lagi ladang yang lebih luas. Aa, begitulah dunia ni yang Allah sediakan kepada kita ni. Allah berikan aa, apa ni tempat ya, platform yang luas kepada kita untuk membuat bekalan, untuk kita bercucuk tanam di atas dunia ini ya. Aa, untuk kita bawa bekalannya di hari akhirat ya. Kita tuai nanti apa hasil yang kita tanam itu di hari akhirat. Ha jadi itulah uh, yang disebut dalam hadis Nabi Al dunia mazraatul akhirah ya. Dunia ini adalah ladang tempat kita bercucuk tanam ya. Jadi apa yang kita tanam pada hari ini kalau kita tanam dari benih yang baik ya yang berkualiti tinggi ya yang uh, yang elok dia punya orang kata mahal harganya ya. Uh, jadi bila kita tanam satu yang berkualiti, insya Allah dia akan membuahkan hasil yang sangat hebat, ya, Aa, yang sangat Allah pandang tinggi. Tetapi sebaliknya, kalau kita menanam satu benih yang kita pilih nak yang murah, ya, kita pilih yang murah, yang tak baik, yang tak berapa bagus. Bila kita tanam, apa yang berlaku? Ya, kita akan menerima hasilnya yang tidak baik yang tidak berkualiti yang tidak akan dipandang oleh Allah SWT di hari akhirat kelak. Ha, jadi itulah ibaratnya ladang kita nampak sana padi kan ladang padi semalam kami pergi tempat ada satu tujuh lapang padi ya di Kampung Agung ya, ya Allah cantiknya lah ladang tu ya tapi sudah dituai ya kalau dia menghijau atau menguning pastinya sangat indah ya Okey. jadi ya ha, kalau kita menanam benih padi tak akanlah nak tumbuh benda lain kan ha jadi begitulah ya kalau kita tanam kebaikan ya insyaallah ya yang kita tuai juga adalah kebaikan ya tapi kalau kita tanam kejahatan di dunia ini ya kita tanam banyak-banyak kejahatan dalam dunia ini maka yang dituai di hari akhirat itu adalah pembalasan untuk apa yang kita lakukan di atas dunia ini ya jadi seterusnya saya bacakan ya. Ini adalah uh, ayat al-Quran yang berkaitan dengan hadis tadi juga. Okey, Allah menyebut ya, dunia adalah tempat persinggahan ya. Uh, ini dalam al-Quran ada disebut ya, uh, man kana a'uz billahi minasyaitanir rajim, man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsad dunya nu'ti منها وما له في الآخرة من نصيب ya jadi Allah berfirman ya maksudnya sesiapa yang menghendaki dengan amal usahanya mendapat faedah di akhirat kami akan memberinya mendapat tambahan pada faedah yang dikehendakinya dan sesiapa yang mengkehendakinya dengan amal usaha kebaikan di dunia semata-mata kami beri kepadanya dari kebaikan dunia itu sekadar yang kami tentukan dan ia tidak akan beroleh sesuatu bahagia pun di hari akhirat hari akhirat kelak ya ha, jadi itulah ya kita kena uh, di, di dunia ini kita kena beramal ya kita kena berniat kita beramal untuk kebaikan di dunia dan akhirat ya kerana dunia ini adalah tempat persinggahan kita ya uh, kita ni ibarat musafir ya kita ibarat musafir di atas dunia ini ya kita contoh orang yang bermusafir dia akan pergi ke suatu tempat itu ya dia tahu dia akan kembali ke semula ke tempat asalnya ya orang yang bermusafir dia pergi ke tempat tu untuk mencari sesuatu dan dia tahu dia akan kembali semula ke tempat asalnya jadi dia sudah pastinya akan mencari sesuatu yang dia mahukan dalam dalam uh, di tempat yang dia pergi itu ya dia akan mencari mencari dan membawa bekalan yang sangat orang kata cukuplah untuk dia bawa pulang ke negeri asalnya. Jadi itulah kita kita adalah musafir di atas dunia ini yang merupakan tempat persinggahan kita macam RNR tu ya kita singgah sekejap saja kita akan kembali kepada Allah Subhanahu taala. Ya jadi kita kita ingat apa yang kita cari dalam dunia ni, apa yang kita impikan, kita kena ada goals. Ya kita kena ada goals dunia dan juga akhirat. Ya, niatkan untuk kita mendapat kebahagiaan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Insya-Allah Allah akan berikan kedua-duanya. Kalau kita niat untuk dunia sahaja, kita akan dapat dunia saja. Kita tidak akan dapat akhiratnya. Ya, kalau kita niatkan kedua-duanya, insya-Allah ya, Allah akan beri di atas dunia lagi dan juga Allah akan beri yang lebih baik di hari akhirat kelak. Okey, seterusnya Okey, dalam hadis yang lain juga ah, ada menyebut ya dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang pundakku lalu bersabda jadilah engkau di dunia ini seakan-akan sebagai orang asing atau pengembara ya lalu Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma berkata jika engkau di waktu petang maka janganlah engkau menunggu pagi dan jika engkau di waktu pagi maka janganlah menunggu petang dan pergunakanlah waktu si lihatmu sebelum sakit dan waktu hidupmu sebelum kamu mati ya uh, itu uh, hadis riwayat Bukhari nombor 64 ya okey 6416 okey jadi itulah ya uh, kita ni uh, bila Allah dah beri kesempatan masa ya uh, nah, seperti yang dalam hadis tu dia kata jangan kita menunggu kalau kita berada di waktu petang jangan kita nak tunggu pagi kalau kita berada di waktu pagi jangan tunggu waktu petang kita kena sentiasa membuat amal kebajikan ya yang boleh yang memboleh, membolehkan kita mem, me, apa mendapat memberikan manfaat kepada orang lain ya supaya kita ada bekalan nanti di hari akhirat ya jangan kita ada okey uh, nanti aku nak buat ni pagi ya tunggu petang lah uh, okey bila dah sampai petang dia kata eh, esok pagi lah uh, jadi orang yang sentiasa menangguh-nangguhkan ya, kerja buat yang baik ini dia tidak akan mendapat kejayaan uh, di dunia maupun di akhirat. Okey, Baik ini adalah sebahagian nikmat yang Allah kurniakan kepada kita ya. ini adalah kurniaan-kurniaan ya sebenarnya lebih banyak lagi kurniaan yang besar yang hebat yang sangat kita uh, selalu nikmati setiap hari ya. Uh, sejak kita bangun tidur sampailah kita nak tidur kita banyak sangat nikmat yang Allah berikan kepada kita. Contoh yang saya berikan di sini ya kita impikan sebuah apa rumah ya, yang yang hebat ya, ada duit yang banyak, ada makanan yang sedap sedap, ada kereta yang mewah, ada nutrition yang sangat sedap ya kita boleh minum uh, tanpa ada had ya kita ada uh, handset yang uh, sangat uh, sangat best sangat berkualiti ya. Uh, jadi ini adalah sebahagian ya rahmat daripada Allah subhanahu taala dan ya sebenarnya ya kurniaan Allah ini dia boleh jadi rahmat ya dan dia juga boleh menjadi laknat kepada kita ya ha, tadi dalam tadabbur pun kita ada sebut juga ya ustaz ada sebut ya sesuatu perkara tu dia boleh jadi rahmat dan juga mudarat kepada kita ya ha, macam tadi kisah hujan batu tu kan ha jadi kita dia boleh jadi rahmat dia boleh jadi laknat ya ha, jadi kita kena fikir yang mana kita nak ya kita memang nak semua ini kita tak salah untuk memiliki semua ini di atas dunia ni ya tetapi bagaimana cara kita nak mendapatkan uh, supaya dia tidak menjadi laknat kepada kita bahkan dia menambahkan rahmat Allah kepada kita ya contohnya rumah kita ya kita ada rumah ya tak semestinya rumah itu rumah yang besar dan mewah ya kita ada rumah pun kita sudah bersyukur ya ada orang tak ada rumah tinggal dekat bawah jambatan ya Ha, jadi kita ada rumah ya kalau kita dapat rumah yang cantik alhamdulillah ya kita bersyukur jadi kita gunakan rumah kita ya kita gunakan kejalan kebaikan ya kita aa, apa tu ajak keluarga ahli keluarga kita dalam rumah kita ini ya bagaimana caranya untuk mendekatkan kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu taala ya aa, se sentiasa mengingatkan anak-anak kita isteri kita suami kita ya supaya sentiasa ya mendekatkan diri kepada Allah supaya rahmat tu datang ya jangan dalam rumah tu asyik nak bertengkar bergaduh suami isteri ya ha, itu kalau yang rumah yang begitu dinamakan rumah laknat ya bukannya rumah rahmat ya ha, jadi kalau orang yang sentiasa uh, diingat kepada Allah ya rumah dia akan sentiasa bercahaya sentiasa rasa tenang rasa bahagia seperti rumahku syurgaku ya ha, jadi itulah ya kita kena pilih yang mana yang kita nak begitu juga dengan duit ya duit ni boleh jadi rahmat boleh jadi laknat ya kalau contohnya kita ada banyak duit tetapi kita tak pandai menggunakan duit tu ya contohnya kita pergi berjudi pula ya konon-kononnya nak nambahkan rezeki ya ha, sebenarnya berjudi tu adalah dia akan mengurangkan rezeki ya maka bahkan dia akan kita akan dilaknat dilaknat oleh Allah ya dengan kita melakukan perkara yang melanggar perintah Allah Subhanahu taala ya jadi itu contoh ya ada duit kita gunakan ke jalan kebaikan bersedekah ya bila kita bersedekah kita akan menambahkan lagi rezeki itu bukannya kita bila bagi kat orang kita akan kurang kita punya rezeki Ya, tidak. Ya, kita kena percaya ya bahawa bila kita berikan rezeki itu kepada orang ya, kongsikan rezeki itu kepada orang ya, rezeki itu akan datang dengan lagi banyak melimpah ruah tanpa kita boleh tahan. Tak boleh tahan dah. Rezeki itu datang macam hujan, macam air bah ah ha, begitu ya okey begitu juga dengan makanan ya makanan ni boleh jadi rahmat ataupun laknat ya ah ha, kita kena pilih ya kita dah tahu dalam group coaching kita kita dah belajar ya bagaimana makanan itu menjadi rahmat kepada kita ya kita kena jaga ha, portionnya kita jaga cara masaknya ya ha, kena jaga portion su apa suku-suku separuh ya semua dah belajar kan dalam group coaching ini saya cuma untuk mengingatkan sahaja ya kemudian kita kena jaga cara masak kita ya ha, masak rebus suku Bakal ya supaya apa? Supaya dia menjadi rahmat kepada tubuh badan kita. Ya bila kita makan benda-benda yang sihat, ya, yang yang boleh mendatangkan zat-zat yang terbaik untuk diri kita, maka kita akan badan kita akan mendapat rahmat. Daripada makanan yang kita ambil, ya, begitu juga kereta, ya, kereta kita ada kereta kita pergilah ke tempat-tempat yang boleh membawa kita mendekatkan diri kita kepada Allah, pergi ke masjid, pergi ke tempat-tempat yang boleh membantu orang ramai, ya, membuat kebajikan dan sebagainya, ya, begitu juga dengan ada handset, semua orang sekarang ada handset, ha, saya pasti semua orang ada handset, bukan satu, bukan dua, ya, ada yang tiga, ada yang empat, ada yang lima. Ha, kan? Okay. Jadi ada handset, ya kita gunakan handset kita. jangan lalai dengan apa yang Allah telah berikan bila sampai waktu solat contohnya tinggal dulu ya letak sebelah ya dan bila berada di masjid tolonglah offkan telefon ya janganlah sampai kita mengganggu jemaah yang lain ya okey kita ada nutrition ya kita ada nutrition ya insyaallah menjadi rahmat kepada kita ya dan kita niatkan kita makan nutrition ini untuk kita sihat dan bila kita sihat kita nak bantu pula orang lain untuk mendapatkan kesihatan seperti kita jangan kita malu pula untuk share apa yang kita dah dapat sekarang ya kita dah dapat melalui intuition ni kesihatan yang baik jadi kita ajak lagi ramai lagi orang untuk uh, uh, kita consume sama-sama kita, kita nak orang lain rasa apa yang kita rasa dan kita jangan niat bila kita dah jadi kurus ya kita nak pakai baju ketat Ya kita nak pakai baju-baju yang boleh a uh, apa orang kata uh, apa menarik uh, menarik uh, menarik lelaki memandang kita contoh kan jadi kita jangan niat begitu ya kita niatkan yang terbaik untuk kita insyaallah kita akan mendapat rahmat ya dan kita tidak jauh daripada laknat Allah Subhanahu wa taala ya baik jadi bila kita membuat kebaikan ini memberikan manfaat kepada orang lain ini ya ya kita dah tahu apa yang perlu kita buat ya untuk uh, membawa bekalan kita ke hari akhirat nanti ya kita jangan buat seorang-seorang ya ah, the power of jemaah ha ah, the power of jemaah jemaah ni maksudnya kita buat sama-sama ha -sama. ah, bila kita dah tahu kita kena buat kebaikan kita kena ajak lagi ramai orang untuk buat kebaikan ya kita kena sampaikan apa yang terbaik itu kepada orang lain supaya orang lain pun sama-sama rasa nak buat kebaikan. Ya, itulah the power of jemaah ya. Ha, bila kita berada dalam jemaah, ya berada dalam circle, ya berada dalam satu uh, circle yang besar ya, kita ni ibarat ah ha, contohnya se -se sebongkah lidi. Ya bila kita ada lidi satu batang lidi, ya kalau kita patahkan sangat mudah. Ya, tapi kalau kita kita berjemaah seperti sebongkah lidi yang banyak, ya, bila kita nak patahkan kita tidak mudah untuk dipatahkan. Jadi begitulah semangat kita. Kalau kita berada dalam online coaching, contohnya, ya, kalau kita nak buat sendiri sendiri diet ni memang boleh, ya, boleh buat sendiri. Tetapi ya bila kita berada di luar kita mudah hanyut ya kita mudah leka ya dan kita uh, susah untuk meneruskan journey kita kan jadi bila kita berada dalam uh, uh, jemaah ya kita akan sama-sama buat perkara yang terbaik hari-hari kita ingatkan perkara-perkara yang baik ya uh, insyaallah okey Baik, bila kita dah ada kebaikan, kita tahu dah cara nak buat kebaikan ya, kita kena kita kena meliputi ya nilai-nilai yang ada ini ya, iaitu nilai jasadiah, nilai akliah dan nilai rohaniah ya. Nilai ini mesti kita pupuk dari diri kita sendiri ya, bukan dengan paksaan daripada orang lain, bukan paksaan daripada coach kita ya. Ini adalah kuasa dalaman kita ya kita kena pupuk dari dalam diri kita bagaimana kita nak mendapatkan jasad yang sihat ya kita dah belajar kita kena bersenam, kita kena melakukan senaman 20%, jaga pemakanan kita 80%. Ya. Itulah caranya untuk kita jaga fizikal kita supaya kita mendapat kesihatan yang baik. Bukan saja di waktu ini kita berniat ya kita menjaga kesihatan kita, ya, menua secara sihat ya, supaya kita tidak menyusahkan orang sekeliling kita ya. kita nak buat kebaikan ni kita perlu pada kesihatan yang baik ya. macam mana kalau kita tak sihat kita nak bantu orang lain hidup sihat bagaimana nak membantu keluarga kita untuk hidup sihat jadi kita sendiri kena sihat dulu ya kemudiannya kita kena ada unsur akliah yang sihat ya mental yang sihat sentiasa berfikiran positif tadi Bang Fidas dah sebut kan kita jangan suka ah um, fikir perkara-perkara yang negatif ya dalam CTD tadi kan kena kena berfikiran positif sentiasa positif Uh, ya bila ada unsur-unsur yang cuba untuk memasukkan kita unsur-unsur negatif, kita cuba elakkan pelan-pelan. Ya jauhkan orang-orang, jauhkan dengan orang yang selalu nak mengajak kita kepada berfikiran negatif. Uh, tetapi alhamdulillah, insya Allah ya, kalau kita berada dalam skil uh, online coaching ini, insya Allah semua grup pun saya percaya semuanya memberikan input-input uh, yang terbaik untuk kesihatan mental juga ya kesihatan minda kita juga ya supaya kita sentiasa berfikiran positif ya 100% 100% mindset yang positif insyaallah ya kemudian kita kena ada unsur rohaniah ya untuk membina kekuatan diri kita minda kita kita juga kena support dengan rohani kita ya kerohanian spiritual kita jadi dalaman kita ni bila dalaman kita sudah kuat ya insyaallah apa apa saja kerja buat kita di luar pun akan mudah ya aa, Allah akan bantu kita jadi nilai-nilai yang baik ini perlu dipupuk dalam diri kita sendiri dan juga aa, kepada environment kita ya aa, jadi nilai-nilai rohaniah kita Baik, yang seterusnya ya ini adalah contoh-contoh aktiviti ya yang jasadiyah, ya yang Uh, kami sendiri uh, amalkan dalam group coaching ya uh, untuk um, untuk memberikan semangat kepada semua uh, coach yang ada dalam. Grup Coaching kita, contohnya ya kami ada mengadakan ha, semua grup pun saya rasa semua ada ya aktiviti aktiviti yang menarik ya untuk membina kekuatan jasadiah kita seperti senaman ya, fitness dan tabata ya ha, ada juga skin party ya kita bukan saja nak sihat dari segi dalaman ya kita juga perlu kepada kesihatan luaran ya ha, luaran bila orang tengok luaran pun cantik kan ha, jadi sebenarnya luaran ni dari dalam juga. Ya, tetapi penting juga kita untuk menjaga kesihatan luaran. Ya, ha, orang nampak luar, orang tengok luar dulu. Eh, bila kita nampak penampilan dia cantik, ha, orang tu akan mudah untuk ikut kita. Okey, bila kita nak ikut kita, kita ajar dia perkara-perkara kebaikan kan? Okey, seterusnya ada juga kita buat sekarang ni, macam disebutkan tadi. Ya, kita ada booster kan? Booster selama tiga hari. Ada yang sebut IBC, ya. ada grup yang sebut IBC dan sebagainya. Jadi kita kena ikut program ini supaya. Kita menambahkan lagi Perkara-perkara baik dalam diri kita Kita nak tadi kesihatan Fizikal kan, kita nak sihat Kita nak orang kata kuat Nak cergas untuk melakukan Kebaikan, kebajikan, jadi kita kena Ambil peluang ini yang ada Dalam group coaching ini Ada tiga hari je, tak lama pun Ada yang Dapat tiga hari ni boleh turun sampai Sembilan kilogram Ha ya. Ha, jadi tidak mustahil kalau kita pun ada kekuatan yang demikian ya kita pun akan mampu membuat perkara yang sama. Okey dan ini juga ya dalam group coaching biasanya kita ada uh, apa uh, rating rating plate kan Peny penyediaan uh, plate yang cantik ya. kadang-kadang ha, ya bila orang masuk group coaching dia tak tahu pun sama ni ya dia jadi suri rumah ya suami dia balik tak selera nak makan ya yeah? ah tak selera nak makan ah suami pun pilah makan kat kedai kan ah, bila makan kat kedai ah, dia pun makanlah benda-benda yang Aa, tak sepatutnya kan jadi bila ada isteri yang contohnya dah masuk grup coaching ni aa, dia jadi seronok dia nak buat kebaikan untuk suami dia ya dia sediakan plating plating yang cantik ya aa, sebab dia tengok dalam grup coaching semua orang pun aa, sediakan aa, plating yang cantik dia pun ada semangat untuk membuat perkara yang sama aa, jadi ini contoh ya plating plating peserta aa, grup TKO ya yang aa, sangat cantik ya semua ini adalah makanan-makanan yang sihat ya ah siapa kata makan sihat tu kita tak boleh buat benda-benda yang cantik macam ni kan ah jadi sebenarnya ya kena tahu cara kena ada ilmu masuklah dalam group coaching ya okey baik aktiviti akliah pula eh ha ya. macam-macam aktiviti akliah ya yang membina ya akal kita minda kita yang sihat ya seperti kita ada book review ya kita ada apa lagi training-training yang ya, boleh membina ya ke, kalau siapa yang berminat tentang bisnes ya kita boleh membawa perkara itu ya dalam group coaching kita dan juga bagi orang yang sudah ada level supervisor dia ada juga training khas untuk ya, mendapatkan ilmu yang lebih lagi ya Ha, begitu juga ya kita jemput lagi speaker-speaker yang hebat daripada daripada level yang lebih tinggi ya untuk memberikan ilmu yang bermanfaat di dalam grup coaching kita ya ini adalah cara caranya untuk membina pengkata ilmu membinakan ilmu ya dalam apa jemaah ataupun coaching kita grup coaching Okey, aktiviti kerohanian contohnya ya dalam grup coaching ya. Bila kita nak uh, kita ada semangat untuk melakukan perkara ini ya bila kita bersama-sama tadi berjemaah ya bila duduk dalam grup coaching tengok ya dari pagi sampai ke malam ya satu bulan ya semuanya cerita benda-benda yang baik saja ya. Dari pagi kami ada salam tahajud ya. ajak orang buat kebaikan ya. Bangun tahajud ya kalau kita buat seorang-seorang mungkin kita tidak akan bangun kan jadi bila kita duduk sama-sama dalam group coaching ini kita akan bangun salam tahajud ya bersahur ya sekarang ni dah ramai dah boleh berpuasa Isnin Khamis ya kemudian kita ada puasa hari putih ya kemudian kita ada lagi kelas ngaji tadabbur PDT online ini ya supaya kesihatan dalaman kita rohani kita bertambah kukuh ya baik seterusnya Uh, inilah ya yeah, uh, persahabatan ukhuwah ya yeah, yang terbina dalam berbelah bila kita nak pergi ber, kita nak pergi orang kata nak pergi jauh ya yeah, kita boleh pergi uh, kalau kita nak pergi cepat kita pergi seorang-seorang kata ya yeah? uh, kalau kita nak pergi cepat kita pergi seorang-seorang tapi kalau kita nak pergi lebih jauh ya yeah, uh, kita pergi bersama-sama ya? Yeah? Ha, uh, ya yeah, jadi kita kena bersama-sama dalam circle yang positif Ya supaya kita sentiasa bersemangat, ya kita sentiasa mempunyai motivasi yang kuat untuk meneruskan perjuangan, ya dan untuk meneruskan suatu perkara yang mendatangkan kebaikan dalam diri kita. Ha, kita nak buat kebaikan tadi ni kan? Kita nak buat bekalan tadi untuk sampai ke negeri akhirat. Jadi kita kena duduk dalam circle yang betul, yang positif, yang membawa kita ke arah jalan yang disebutkan itu. Ya, okay. Baik, kemudian kita kena lihat juga ya proven success yang ada di depan mata kita. Kita dah nampak ramai presidents presidents team yang sangat hebat tetapi mereka juga adalah seorang yang humble. Ha ya, kebanyakan ni memang kesemuanya ya, kita tengok presidents team kita ya, mereka berada di level yang tinggi tetapi mereka mempunyai sifat yang sangat tawaduk. Ya, ha, kalau jumpa di mana mana saja presiden tim kita mereka semua adalah orang yang hebat tetapi seorang yang tawaduk. Ha, kita perlu mencontohi sifat-sifat mereka. Kita nak jadi seperti mereka, ya. Kita nak jadi apa kita nak rasa apa yang mereka dapat dan kita kena buat apa yang mereka dah buat, ya. Ha, kita follow aja apa orang yang berjaya berjaya dah buat. okey Dan. Uh, kita bukan saja nak reward di hari, kita nak tunggu reward kita di hari akhirat ya aa, tadi Allah dah sebut kalau kita niatkan sesuatu ya aa, kepada kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat insyaallah ya Allah akan beri ya apa yang kita niatkan tu Allah akan beri ya aa, jadi kalau kita niatkan yang terbaik ya insyaallah contohnya kalau dalam Herbalife sendiri kita ada free vacation kan ha semua orang tahu ya jadi kita ada free vacation ya ini adalah sebahagian reward ya yang Allah berikan kepada kita kita kena terima ha ya kita kena terima dan kita kena kalau yang belum dapat tu kita kena berimpian besar bagaimana nak dapatkan sesuatu yang yang orang kata ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahuwataala ya. Yeah. Uh, jadi kita sama-sama berusaha ya. Yeah. Uh, dalam Herbalife ini dia bukan bagi free of charge. Sama juga dalam dengan Allah SWT ya. Yeah. Dia tak bagi kita free of charge nak masuk nak masuk syurga. Kan nak masuk syurga ni bukan free je. Ah, jadi kita kena berusaha. Kita kena berusaha bagaimana nak mendapatkan sesuatu yang orang kata boleh memberikan kegembiraan kepada kita dan menjadi syiar kepada umat Islam ya. Ah, bukannya ah, kita mampu untuk pergi ke tempat-tempat yang ah, terbaik dalam dunia ini ya. Ha, ah, contohnya kami pernah pergi ke Taiwan ya. Ha, ah, kita tengok dekat Taiwan tu walaupun kebanyakannya bukan muslim tetapi kita boleh tengok eh, ada juga orang muslim di sana. Jika kita tengok di Korea, ada juga orang Muslim di sana. Ha, semua tempat pun dalam dunia ni ada orang Muslim kan. Ha, jadi kita tengok bagaimana cara mereka di sana. Ya, jadi kita bila banyak berjalan ya melalui vacation ini, kita akan menambahkan pengalaman. Ya Bila kita banyak pengalaman, kita akan mendekatkan diri kita kepada Allah SWT. Jadi semua ini adalah jalan kita sebenarnya untuk menuju ke hari akhirat. Ya, jadi ini merupakan ladang kita. Ya. Ha, dunia ini adalah ladang kita, ladang yang ter baik untuk kita untuk menuju kepada akhirat bagaimana cara kita untuk sampai ke akhirat dengan cara yang yang menyeronokkan itu jadi kitalah yang uh, bertanggungjawab untuk uh, kebaikan untuk men mendapatkan kebaikan tersebut bukan orang lain ya. Okey, orang lain hanya memberikan panduan saja ya. Jadi saya rasa uh, mungkin ini sahaja yang dapat saya sampaikan untuk hari ini ya. Uh, Mudah-mudahan apa yang terbaik yang saya sampaikan tadi boleh kita jadikan amalan, yang tidak baik itu boleh kita pelan-pelan jauhkan ya sebab saya sendiri masih Uh, dalam proses belajar ya. Kita semua dalam proses belajar. Selagi kita masih hidup ni kita sentiasa belajar, keep on learning. Kan? jadi itu saja saya rasa perkongsian saya untuk hari ini. Uh, mohon maaf jika ada terkasar bahasa ya atau lebih bicara. Semoga kita semua mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu dan dapat keberkatan untuk kita bawa bekalan kita di dunia uh, di dunia ini untuk sampai ke hari akhirat. Insya-Allah. Jadi saya kembalikan ah uh, OBC ini kepada host kita, adinda saya Coach Nora yang cantik jelita. Terima kasih. MasyaAllah, tabarakallah, terima kasih Coach Manis Yang sangat manis di sana <laughs> Allahuakbar, Alhamdulillah, nampak tak aa, saya pun banyak yang ambil nota hari ni Kita sama-sama apply apa yang kita mm, pelajari hari ni Yang dikongsikan oleh uh, Ustazah Coach Manis kita Okay, ada yang saya baca daripada sini Terima kasih kepada yang aa, berkongsi juga Nak sihat supaya senang beribadah jadi kurus itu bonus bila dah kurus, bukan niat nak tayang bodi. InsyaAllah, Allah akan bantu mudahkan perjalanan ke arah gaya hidup sihat. Okay? lagi sihat, lagi kuat ibadah. Lagi jaga bab ikhtilat, aurat. Terus dipelihara dan dijaga. Sebab kita nak kurus sihat cergas kerana untuk mencari ridha Allah. So, apa-apa pun kita nak mardatillah. Allahumma sallam sallam Muhammad. Terima kasih Zaza Manis. terima kasih kepada kawan-kawan kita juga yang berkongsi, eh, yang log in pada hari ini yang menjemput Kawan-kawan kita juga sama-sama uh, log in uh, dalam uh, online breakfast club pada hari ini. Uh, semoga ilmu yang lebih bermanfaat jika kita amalkan. Okey. Terima kasih, Ustaz Saludin. Terima kasih, Lola. Uh, Lola dari Cameron Highland ke tu? Okey. So, Sambil-sambil tu, saya nak saya nak uh, nak, nak dengar uh, apa apa yang dapatan anda. Uh, satu perkataan pun cukup. Apa dapatan anda pada hari ini? Okey. Uh, Mesej ni kita kongsikan supaya mungkin yang tak, tak masuk tadi boleh dapat dengar juga. Dapat faham juga. Uh, dapat dapat maklumat juga. Okey. Uh, apa yang anda rasa is, uh, yang terkesan pada diri anda daripada ayat-ayat Ustazah Manis tadi? Uh, Okey. Terima kasih. Terima kasih Ustazah Manis. Okey. Buat sekarang jangan tangguh-tangguh. Ya. Terima kasih Bahia. Uh, jangan bertangguh. Okay? Bertangguh buat kita rugi. So rahmat versus laknat. Na'uzubillah. Uh, rasa insaf. Betul. The power of berjemaah. Kita just share sahaja. Betulkan niat untuk mendapat rahmat. Okay? Uh, niat tu kena betul. Apa-apa pun uh, bermula dengan niat. So rezeki yang barakah. Okay, jangan bertangguh. Betulkan niat. Okay, buat berjemaah untuk pergi lagi jauh. Ha, so, tadi kita dapat analogi. Satu batang lidi kalau satu batang lidi tu uh, kita patahkan sangat mudah betul ah uh, tapi bila kita ada satu bongkah yang uh, lidi yang diikat getah cuba kita nak patahkan boleh ke tak boleh maksudnya kita buat لله تعالى dalam dalam circle kita semua buat tangan macam gini circle so dalam circle kita tu kita buat yang terbaik supaya uh, uh, supaya kita tak mudah terpatah tak mudah terlentur Okay, so buat secara berjemaah, jangan bertangguh. Dunia adalah ladang. Kita ikhlaskan aa, diri kita untuk Allah dan sahabat-sahabat kita. Aa, ikut sama, okay. So, aa, kita jumpa pada hari Isnin. Hari Isnin ada OBC ya, walaupun hari Selasa cuti. Alright, aa, badan kita memang sama juga adalah ladang kita. So, kita, badan kita lah ada tempat tinggal kita. So, kita kena jaga elok-elok kan. Alhamdulillah, tanya kepada anda yang dah turun berat. Okey, yang dah turun berat dan yang tengah progres, hampir-hampir lagi pecutan akhir ni, kita ada sikit lah hari lagi untuk nak habiskan ada yang IBC nak habiskan program satu bulan. Okey, buat yang terbaik untuk siapa? Untuk diri anda juga. Okey, kita jumpa hari Isnin. Hari ada yang nak berpuasa Isnin. selamat berpuasa pada hari Isnin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.